Ya ini macam pergi overseas. Macam pergi overseas. Ha, kaja. Macam duk pergi London. Afwa? Adik? Nak? Apa you see Afwa? Got turtles. Afwa, Afwa. Adik? Ya Rabbi, laju pula eh. Walau ibu kejar. Oh my God. Adik okey tak tu? Asal cepat je ke depan. Afwa dan steering berpisah tiada. Adik, are you ready, dek? Sini, sini. Alah, pergi sana pula. Ya Allah, dia pusing lana. Afwa memang lain daripada sini lah Afia. Dia rasa tak main sabar. Lah, habis tu siapa nak naik ni? Pergi Mimi naik ni.